amanu wa amilus solihat lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Orang-orang yang beriman dan Islam mereka itu beramal soleh, mereka ni saja yang dapat syurga yang lalu sungai di bawah taman-taman syurga. Dan orang kafir lain daripada Islam tidak akan dapat mencium bau syurga now atau sekarang ataupun sampai bila-bila, tak akan dapat syurga. Syarat dia mesti beriman. Nampak? Tapi orang kafir nak masuk juga syurga. Tak kira kafir mana pun. Nah, Kristian cukup kuat-kuat memang nak syurga. Yahudi lebih-lebih lagi. Zaman Rasulullah masih hidup, dia balak. Bila orang Yahudi tengok orang Kristian jalan ke pasar, dia sorok, "Wuh!" Dia kata Kristian tak masuk syurga, Yahudi masuk. Orang Kristian pula sorok atik, "Wuh! Yahudi tak masuk, Kristian masuk." Nabi kata, "Bodoh belakamu. Dua-dua tak masuk." Faham? Yang masuk syurga hanyalah orang yang tunduk kepada agama Islam. Allah sebagai Tuhan, Nabi Muhammad sebagai Nabi. Nampak? Semua kita ni nak masuk syurga. Ada tak sini tak mau masuk syurga? Cik bangung. Tak ada. Lah layak kita nak masuk syurga. Layak tak? Siapa yang rasa dia layak dah? Cik bangung. Nak tengok muka ni, nak salam paisa lagi. Kita nak tiung tapak kaki dia. Siapa sini hak boleh masuk dah? Ada? Tak ada. Nak? Walaupun kita tak layak, tapi kita nak juga syurga. Nak? Ha, kita dah layak. Muka kita ni, muka cayang. Nak masuk syurga. Tak layak. Tok Imam, Tok Bila, JKK. Tak layak belaka. Nak? Masuk dengan rahmat, kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kalau kita muhasabah diri, aku tak layak dapat syurga. Ke ada sini yang berasa dia layak? Jangan. Imam Syafi'i kata dia layak. Tak layak. Tak. Imam Syafi'i umur 5 tahun hafal Quran. Umur 9 tahun mengaji di yang rukun Yamani depan Kaabah. Orang Mekah pada masa tu yang payah nak menangis, meh kita pergi ke Kaabah sebab ada seorang budak. Nah, nama Muhammad bin Idris, dia ni mengaji Quran, kalau kita dengar semua menangis. Kenapa? Kerana Tuhan beri kehebatan kepada dia. Nak beri kehebatan kepada dia. Umur 15 tahun boleh beri fatwa. Imam Malik beri kepada orang untuk keluar fatwa. 15 tahun. Kita bukan 15, 45 tahun. Nak kira talabi. Pelak lagi baca Quran. Dah. Ini masalah. Dalam begitu Imam Syafi'i, dia kata aku tak layak masuk syurga mu. Maka tak layak masuk syurga ke mana? Tak ada dah. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'in. Di akhirat nanti dua saja. Satu ke syurga, satu puak ke dalam neraka. Dan Imam Syafi'i kata aku tak layak masuk syurga, mana aku layak masuk neraka? Takkan kita rasa kita layak masuk syurga? Kita hebat pada Imam Syafi'i. Nak? Ha. Ngaji Syafi'i belum tentu molek kita. Nah. Maka kita rasa banyak dosa kita kepada Allah yang kalau kita nak kira pada atas kertas, tak layak masuk syurga Allah. Mata kita dosa, telinga kita dosa, tangan kaki kita banyak dosa, hati kita lebih-lebih lagi banyak berdosa. Amal kita banyak, tapi kita rasa banyak kita berdosa pada Allah. Kita kuat tahajud, kuat puasa, kuat macam-macam. Kita rasa orang lain tak kuat macam kita, kita layak masuk neraka Allah. Nampak? Maka kita nak juga syurga sebab kita tak lawan dengan neraka, bukan tandingan kita. Nak, ada orang cakap tak apa lah neraka-neraka kan? Orang tegur dia, jangan lah minum arak, berhenti lah kat pergi masuk neraka bila mati bila-bila. Nak, ha, jangan lah buat benda ni, dosa masuk neraka. Dia jawab, apa neraka? Dua lima neraka-neraka lah nak buat guna kita. Hodoh, sedap kan muak cakap. Jangan cakap gitu. Walaupun bapak peropok pun jangan nak masuk neraka, minta juga syurga kepada Allah. Walaupun bapak penyangok sekalipun pakai kulit sebelah topeng macam Pirate of Caribbean, faham? Nak juga syurga Allah dengan dasar iman dan takwa, walaupun sedikit, kerana kita tak lawang dengan api. Nampak? Hak paling comel sekalilah orang puang, dia panggil benda ratu ni.
Ratu mana dia panggil? Rupa hak paling comel sekali. Ratu cantik. Kali Malaysia, ratu cantik Malaysia. Yang paling comel sekali Miss World. Nak? Atau Miss Universe. Dalam semua dunia ni dia paling cantik. Senang tak? Nak jadi ratu cantik dunia. Oi payah. Diukur habis segala kriteria diambil. Labu betih ukur, keting dia ukur, pala lutut ukur, tekak kalau pendek macam bini kita, darah cetong waktu. Nak? Mata kena comel, tak ada parut sikit. Nak? Paling cantik dapatlah dimahkotakan ratu cantik dunia. Kalah 72 lagi peserta daripada seluruh dunia. Dia paling cantik. Baik. Ratu cantik yang paling cantik sememangnya muka tersangat cantik. Maka letak di atas api 5 minit je. Muka dia dah jadi ratu dah. Jadi atu kubur. Faham? Sebab tu nak khabar, api bukan tandingan kita. Tu ratu yang paling cantik. Dah kita muka uduh ni. Dah kena api uduh-uduh. Nah, dah kalau kena api balik awal tu. Nah, jadi jangan kata gitulah bila orang tegur kita, jangan kata lah, neraka-neraka lah, aku tak kisah. Nampak? Jangan cakap gitu. Nah. Orang tegur dia jangan lah, benda ni haram, benda ni dosa. Sebab apa? Mususah apa? Kubur masing-masing, suku-suku. Tak, jangan jawab gitu. Nah, sebab apa? Sebab bila kita nak mati, bukan kita sendiri gali kubur. Nak? Kita orang lain gali, orang kena mandi, orang kena usung, masuk dalam bank. Nak? Kena buat pergi kubur. Nah, jangan kata gitu. Nak? Jangan. Tak ada orang yang dia rasa dia boleh tanding dengan azab Allah Ta'ala. Wa'lam.